Ini 20 hari bulan Julai 2021 di ITCC Shah Alam untuk vaksin Sinovac dos kedua. So kita hari ni nak ambil timing daripada parking keluar ni sampai datang balik berapa lama proses untuk vaccination. So kita mulakan. Dua sebelah kiri. Tak ada. Ada kontak orang positif tak? Tak ada. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik, tak tolong duduk, keluarkan nasi dengan buka air sejahtera. Dos pertama okey kan cik? Tak ada sakit saya. Tak ada apa, sakit demam tak ada. Tak ada, jangan kata yang kedua ni ada. Haa, insyaAllah tak ada lah kot. Belum pernah. Belum pernah, jangan lah. Tak jangan lah kot. Haa, kontak rapat pernah? Pernah buat swab test tak? Tak pernah. Okey, baik. Itu sahaja cik benda digital ke station 4. Station 4, ya, betul. Terima kasih. Selamat raya. Oh, nampak. Haa, nampak eh. Dia jernih je. Oh, dia berapa mililiter eh? 0.5. Alright. Okay, saya tolak 0.5 eh. Okay. Okay, jom.
Cik tunggu belah sana, nanti dia panggil nama. Okey, itu je pegang ni ya. Ah. Nanti dia panggil nama, bagi kad. So sekarang kita rehat, tunggu 15 minit. So dalam masa 57 minit satu. Terima kasih. Okay. Alright. Semua dalam 58 minit. Okay, alhamdulillah 1 jam 4 minit daripada parking pergi beratur station 1, station 2, station 3, tunggu 15 minit singgah bilik air kejap dan balik ke kereta, semua settle, vaksin dos kedua di IDCC Shah Alam 1 jam 4 minit. Done.